ada nasihat untuk rakan-rakan lain? Tipe. Nice. Banyak Abang Romeo kita. Di belakang. Woo! Buka tembak Romeo. Tembak ya. Bawa light tak bangau, kabel bangau. Video, video. Oh, belakang nung bang. Ai. Ya, babi, om belakang nung. Ai. Kita cekap pinggang aja. Nampak tak dah? Mac, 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 Mac. Ya tua lagi ya, tua lagi ya. Oh, Mac pun tua, Mac pun tua. Betul jap, betul jap, pergi betul jap. Siapa naik dulu pada? Ah! Aduh, rambut sorang. Bye-bye Kojat, anak tonggeng. Okey. Cepat naik dulu. Kau, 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 betul naik. Dua, dua. Aduh. Jangan di, jangan di saya. Injat ada sikit gig kau nak. Ah, injat kau betul. Bang, balik tak bang? Aduh. Okey. Sudah, sudah, sudah. Dah kau bau kau itu. Nantanin. Iya, kaki ya. Kaki, kaki. Sayang. Main, main, main. Crank, crank, crank. Gede-gede. Yes, damari. Ada ikut.
hotel aja. Si Uli sami orang tu. Habislah. Paksa lah. Boleh. Boleh. Sini boleh. Ha, tu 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 tu. Ale de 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 de. Ni dua ya. Kreng kreng kreng. Boleh, okey boleh. Nampaknya kita ada double strike ah. Depan belakang. Talking juga tu. Mek kau. Tolong kau. Aduh. Ah, itu dia. Itu dia. Ada lagi. Ada lagi. Mio. Hei, boleh dulu. Okey. Ah. Lepas dulu naik. Wow. Ebek lagi. Apa ya? Tenggigi. Ebek lagi. Saya nak ebek juga. Satu lagi. Ada satu di sini. Ada satu di sana. Gua pada ya? Tunggunya boleh lo buat video. Video kita semua dah boleh. Oh.